TV KPM Hmm sampai ke eh? nak hantar kain nak masuk pertandingan. Aduh, apa tu Mira? Kenapa? Eh, Hai Cikgu Anita. Ya Cikgu Mira Ah, ha. tak ada Cikgu. Ni Mira nak pergi hantar kain ni. Hantar kain apa? Untuk ah, apa? Nak dapat rompi. Rompi. Ah, ha -ha. ha, bila Sempi... nak guna tu? Ah, nak guna kalau boleh esok Cikgu sebab Mira cepat dengan kawan-kawan masuk pertandingan. Cepat. cepat tu. Kalau tidak ah. belajar dengan Cikgu buat. Uh, buat rompi. Cikgu. Ha. Ah, Sampai ke cikgu? Sempat. Saya nak tulis esok ni sempat ke? Eh, insyaAllah sempat. Betul, cikgu, kan? Ha, right? Boleh cikgu ajar. Wah, ha. macam tu. Jom cikgu, kita masuk kelas. Ah, jom. Okay, jom, Mari Okey. Okay. okay. <laughs> eh, boleh buat rompi. anda sedang menonton Slot menengah Atas di Didik TV KPM. Bertemankan saya Syamira Nazir hari ini selama satu jam untuk sama-sama kita belajar mata pelajaran Sains Rumah Tangga untuk murid-murid tingkatan empat dengan tajuknya Penghasilan Rompi. Hari ini di studio kita ada seorang guru yang cukup luas pengalaman mengajarnya hampir 20 tahun dan merupakan seorang ketua penitia bagi mata pelajaran ini. Kita ada Cikgu Anita Tian. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum Apa khabar Pak Cikgu? Baik, Mira sehat? Mira pun sehat Cikgu di sini Teruja nak belajar dengan Cikgu Ha, ah, jom Tetapi sebelum itu, tak lupa juga di studio turut serta kita ada Cikgu bahasa isyarat Iaitu Cikgu KT Lee Singkiat dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur Apa khabar Cikgu? Terima kasih Cikgu KT kerana bersama dengan kami pada hari ini Okey, baiklah kawan-kawan. Hari ini kita nak menghasilkan rompi. Apa tu rompi? Jom kita tanya Cikgu Anita. Cikgu, ha -ha. apa tu rompi Cikgu? Ah, ha, rompi ni sebenarnya baju, anak baju yang kita pakai di luar eh. Oh, ha. macam vest macam lah, Cikgu. Macam ya, macam vest sama okay. macam ni. Ha. Baiklah. Silakan Cikgu. Okey, kita kita belajar bagaimana okay. nak buat rompi. Eh, sorry. Okey, penghasilan rompi hari ini uh, dalam mata pelajaran sains rumah tangga uh, hmm. dan uh, dari tingkatan empat. <clears throat> okey, okey. standard pembelajaran yang kita perlu uh, pelajari hari ini, yang pertama menyenaraikan jenis fabrik yang sesuai untuk membuat rompi, yang kedua mengenal pasti era sebelah luar dan sebelah dalam fabrik, corak dan kecacatan pada fabrik. Okey. Ha. Kemudian yang ketiga, menerangkan peraturan susun atau pola yang betul di atas fabrik, ya. Yeah. Kemudian menyusun atau pola di atas fabrik dengan teknik yang betul dan menyemat pola dengan teknik yang betul. Ha ini nanti kita belajar ni, yeah. uh, ya. Ah Mira, menggunting fabrik dengan teknik yang betul dan memindahkan tanda pola ke fabrik dengan teknik yang betul. betul. Okey. Okey, sebelum kita mulakan, kita kena tahu bahan apa yang ada. Okey, bahan jahitan yang kita pelajari yang pertama, fabrik yang kita gunakan. Macam Mira tadi dah ada fabrik kan? Ya, cikgu ada. Ha, saya nampak tadi Mira punya fabrik tadi, ya. fabrik kapas. Ha, ya. ya. Okey, fabrik yang kita pilih mesti yang mudah dikendali. Ya. Ha, pilih fabrik yang mudah dijahit. Macam Mira pilih memang bagus. Mudah dijahit, Teguh, tidak tebal dan tidak mudah berjerumbai. Ini ciri-ciri yang perlu kita Uh, pilih eh untuk uh, buat rompi dan sesuai dengan style pakaian uh, ataupun tema yang kita pilih. Contoh fabrik kapas macam Mira pilih lah tadi, uh -huh. flannel dan juga denim. Okey, seterusnya macam mana nak kenal era fabrik? Okey, Mira dekat atas uh, meja Mira tu ada fabrik kan? Ya. Cuba ada tengok. Mira tengok fabrik yang atas meja tu. Uh -huh. Yang warna putih tu? Ha, so, ya warna krim. Okey, untuk pengetahuan Mira, a uh -huh. uh, era fabrik ni kita, era fabrik kita nak, nak tahu adalah daripada tepi kain. Tepi kain sini. Baik. Aa, mana tepi kain itu? itu? Ada tepi kain tak? Nampak Adi, tak? Ada, ha, Cikgu. Era kain adalah berdasarkan daripada tepi kain. kain. Dan selari dengan era kain, aa, selari dengan aa, tepi kain itu hmm. adalah era lurus, ya? era fabrik. Okey. Sebelah luar dan sebelah dalam fabrik. Okey. Macam mana nak kenal pasti? Cuba Mira, uh, Mira tengok uh, bot tu. Uh -huh. Okey. Bot tu dia kata uh, ada fabrik. Cuba minyak okay. selak sikit. Okey. Okay. bagaimana nak kenal sebelah luar dengan sebelah dalam fabrik? Uh -huh. Kalau kita belit di hadapan tu sebenarnya semua sebelah luar. Uh -huh. Jadi dia akan nampak jelas dia punya corak, uh, nampak kilat eh berkilau. Uh, dan dia lembut di bahagian luar. Kalau yeah. bahagian dalam cuba selak. Okey, di bahagian dia dalam, selaklah ha, selak dia, dia oh, punya okay. Di sini ke cikgu? Ah bawah bawah bawah. Ah okay, bawah. Di Okey, dia pudar sikit. Yeah. Sama juga macam a mm -hmm. uh, fabrik yang warna gold tu, warna emas tu. Yeah. Uh, dia di, di sebelah dalam tu, dia memang pudar sedikit. Baik. Jadi nak kenal pasti, mm -hmm. kita tahu dia lebih cerah, eh, yeah. lebih cer, uh, lebih berkilau, lebih uh, mm -hmm. terang warna dia berbanding dengan fabrik sebelah dalam. Uh, ini penting sebab nanti takut tersilap jahit. Okey, kemudian corak. Corak coraknya ada banyak jenis corak. Uh -huh. Kalau kita tengok corak yang ada pada ah uh, fabrik tadi, ada corak yang uh, dia uh, tak serata ataupun uh -huh. dia selari ataupun dia uh, bunga dia menaik dan menurun. Uh, yang itu penting. Kena supaya bila kita buat nanti uh, dia corak dia tidak berserabut. Ada yang menaik, ada yang melintang. Uh -huh. Tak nak macam itulah eh. Yeah. Yeah. Jadi pastikan corak tu sesuai dan ke kalau ada kecatatan mm -hmm. pada fabrik, kena lihat. Kena pastikan dia tak ada kecatatan. Eh? Jadi kalau ada, kita bulatkan dengan kapur tukang jahit. Mm -hmm. ha, Okey, okay, seterusnya. Peraturan menyusun atau pola. Okey, Mira dah ada pola kat atas meja ya. dan juga fabrik. Kat sini, uh, kita kena susun atau pola dengan yang pertama, pola dan fabrik kena dalam keadaan yang rata. Hmm. Rata. Ha, okey, kita kena bentang dia dalam keadaan yang, yang rata. rata dan di bawah ni tak boleh ada apa-apa barang eh. Okay. Ha tak boleh ada apa-apa. Hanya ada pembaris ni tak boleh. Ha dia kena rata. Ha dalam keadaan yang rata. Okey? Baik. Kemudian bentang bentang di atas permukaan yang rata tadi, kemudian kenal pasti maklumat dan tanda pola. Hmm. Okey, kalau kita tengok dalam ni tanda pola eh. Maklumat tanda pola ni semua kena tahu, kena faham mm -hmm. eh. Okey, jadi kita nak pindahkan tanda pola ni nanti. Okey, pastikan tanda error, sorry, uh, tanda error lurus pola tepat pada error lurus fabrik. Tadi Mira dah tahu kan mana error lurus? Ye, yeah, tahu Cikgu? Ha, ha Di sebelah sini kan Cikgu? Di bahagian tepi, tepi. kain, no. Ha. Pandai Mira. Di bahagian tepi, tepi kain. kain dan selari mm -hmm. dengan tepi kain. Yeah. Ha bagus. Okay. Cepat belajar. Okay. okey. Okey, kemudian mm -hmm. kita kena semak fabrik dengan jarum peniti. Okey, kita cuba Mira. Okay, Mira ambil, uh, mana, ambil uh, bentang pola begini, Baik. lipat dua. lipat dua begini. Kemudian Mira kena letak. Mm -hmm. Letak pola, cikgu. Ah, ay. Ya, letak pola. Letak pola okay. di atas fabrik. Ha, ada dua, ada tiga bulatan kat sini. Mm -hmm. Mira kena lip, uh, letak di bahagian Lipatan Fabrik Oh ha. Maksudnya cikgu Tiga hmm. bulatan ni Untuk dia letak di atas Lipatan Lipatan ha, Sebab oh. tu kena lipat fabrik okay. tadi Ha. Baiklah Okey Jadi sebelum kita Melipat tu Pastikan dia selari Nak pastikan mm -hmm. dia selari Kita kena ukur Supaya dia sama Okey 16 Kalau sini 16 Sini pun Kena 16, 16. Jadi kena ubah sikit Okey Dan Okey Ah betul. Betul Patai. cikgu. okey. Ah ada peniti kat sini. Mira punya barang. Okey. Kasih cikgu. Mm -mm. Okey. Kat sini pastikan tiga titik ini mm -mm. terletak di atas lipatan fabrik. Betul-betul terletak. Okey. Okay. Uh -huh. Tiga okay. titik di atas lipatan ah, fabric. Yeah. Okey. Okey. Okay. Lepas tu apa yang kita kena buat? ah semat pola dengan jarum pe peniti. peniti. Okey, ambil jarum peniti ni. Uh -huh. Dan kita semat pola menghala ke dalam semuanya. Okey, okay, di bahagian ni. Ha ah, Mira nampak ni? Di bahagian dalam cikgu Ah, Ha, eh. kena di bahagian ah sini di bahagian dalam okay. menghala ke dalam. Baiklah. Ha, ah, menghala ke dalam. Kenapa cikgu kita kena semat dengan jarum peniti ni cikgu? Ini eh, supaya pola ni tak lari bila kita gunting nanti. Ha. Oh. Ah. Okey, maksudnya eh uh, masa gunting juga nanti kan cikgu kita kena gunting mengikut era fabric lah cikgu. Iyalah kita dah letak dalam era fabric ah ha, Mira punya tu betul dah tu. Oh, Okey dah tu. Okey. Ha, cuma kena rapat lagi kena rapat lagi. Ha pandai. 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 Okay. Betul dah tu. Okey. Okey letaklah tiga atau empat mm Hmm. Okey supaya dia tak bergerak. Hmm. Hati-hati okay. eh -hati, ya, risau ha. terkena nanti. Uh, satu lagi peraturan jangan letakkan uh, jangan angkat fabrik oh. ni. Ha kena letak berada ni. Ha tu satu pembelajaran okay. tu. Okey nampak ha. ingat tu murid-murid Jangan angkat okay. nanti dia lari. Kedudukan okay. dan juga uh, pola ni. Baiklah. Ha okey betul. Okey cikgu seterusnya cikgu ah, pandai tu betul tu betul. Mm -mm. Okey good. Okey. Cara kita nak semakkan peniti mesti menghala mm -hmm. ke dalam ke dalam, ke dalam. Mm -hmm. supaya peniti itu tak terkena masa kita nak aa, pindahkan tanda mm -hmm. pola. Okey. Ini peraturan menyusun atau pola lagi perlu dalam keadaan eh sorry. Mm -hmm. Yang ini adalah hasil bagi aa, setelah kita susun atau pola di atas fabric. Eh. Ha jadi kena susun daripada yang besar kepada yang kecil. kecil. Okey. Nak gunting fabrik. Ha pastikan fabrik di atas permukaan yang rata eh uh -huh. ya? dan gunting fabrik. Ha ini penting. Gunting fabrik ni. Gunting fabrik ni, Mila pun ada satu set alat jahitan. Ya. Gunting fabrik ni perlu tajam dan jangan dikongsi fungsinya dengan Benda yang lain, contohnya hmm. kita gunting kertas, kita nak gunting aa, plastik tak boleh. Fabric hanya untuk fabric, fabric sahaja. Okay. Aa, supaya dia sentiasa tajam. Apa jadi kalau kita gunting kita aa, gunting benda hmm. lain selain daripada fabric? Dia takkan tajam. Okey. Ah, dia takkan tajam. Yeah. Okey. Cara yeah. menggunting yang betul. okey. Tangan kanan. Tangan kanan. Pegang gunting. Pegang gunting. Tangan kiri. Letak di atas pola. Okey. macam ha, tu cara dia. Lapas pola. Sekejap, cikgu, cikgu maafkan saya. Cik, boleh cikgu tolong bukakan? Okey. Ah, gunting sama oh, warna dengan baju saya. Terima kasih, cikgu. Okey. Okay. Okay. Saya okay. so, gunting, cikgu. Eh? Ha. Cara dia yang pertama, bahagian lurus kita kena gunting besar. Maksudnya kita gunakan hmm. semua bilah. Okey, bilah ni kita gunting. Gunakan semua bilah. Okey. Cikgu saya nak tanya apa akan jadi hmm. ataupun kesan kalau saya uh, menggunting fabrik ni tidak mengikut era. Oh, pakaian tu nanti jatuhan dia tak samalah, tak cantik. Ah, oh. ha, dia kena cantik. Ah, okay. jatuhan tu. Era lurus ni menyebabkan pakaian kita jatuh dengan elok. Ha. Maksudnya main peranan jugaklah cikgu. Yeah. Walaupun semasa, semasa dari gunting. sejak ha. dari awal lagi memang kena betul. Baiklah. Ha, sebab tu kena ada peraturan menggunting febri ini. Kalau yang besar kita gunting dengan a kadar yang besar. Untuk yang kecil bahagian kecil dan bahagian lengkung guna hujung ni saja. Hmm. Ha jadi kita letak di atas. Hmm. Ha, gunting hujung saja. Okey. Okay. Okay. Okey. Kini Oh, tengok cikgu punya sangat cantik dan kemas eh. Hmm, tak cara apa Mira baru belajar. Becah. Nanti Mira akan ma mahir. Okey. Okay. Bagaimana kalau a uh, uh, cara gunting saya kurang kemas sikit cikgu? Uh, kalau cara gunting kurang mm -hmm. kemas, kalau terkurang dia akan mempengaruhi masa kita menjahitlah. Mm -hmm. Kalau terlebih pun dia akan mempengaruhi juga. Sebab nanti dia takkan kemas dari segi kelim tu sendiri. Okay. Ha okey. Ini dah siap dah. Cikgu buat satu. Hmm. -mm. Ha, ini dah pun dah nak siap dah. Ha, satu lagi jangan alihkan semasa kita. Uh. <laughs> kesalahan okay, kedua yang saya telah lakukan hari ini cikgu. Ha, jangan kalau alihkan. boleh jangan angkat, uh. jangan alihkan. Kita okay. yang bergerak. Oh ha, begitu. Oh, yeah. ya, kita yang okay. bergerak. Jadi murid-murid di rumah boleh take note. Eh? Ya. Uh -huh. Ha. Ah, tu angkat tu. <laughs> Okey, jangan angkat fabrik semasa menggunting dan memastikan mm -hmm. ah, kepingan fabrik yang kita gunting tu cukup. Mm -hmm. ah, Okey, Bagus ah, Gusmila. Okey, okay. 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 cekgu dah gunting tadi. Mm -hmm. Okey, ah, kita nak mm -hmm. buat proses yang kedua yang seterusnya memindahkan tanda pola ke atas fabric ya. Yeah. untuk memindahkan tanda pola ni kena gunakan ada dua cara ya. Yeah. Yang pertama uh, gunakan kapur tukang jahit, roda suri dan kertas karbon. Karbon ya. Yeah. Okey, tanda pola ni kita perlu pindahkan ke sebelah dalam fabrik. Mhm. Uh -huh. Okey. Sudah Mira? Sudah siap okay. Okey, okay. okay. Kenapa kita kena pindahkan tanda pola ni? Kenapa? Kenapa cikgu? Ha sebab masa kita menjahit memudahkan kita supaya jahitan yang kita jahit tu tanda yang dekat pola ni ada di bahagian pola. kain kita Ha ada kain lah, fabrik uh -huh. yang kita potong supaya nak mudah eh. Okey. Okey. Cara yang pertama gunakan kapur tukang jahit. Ha okey cikgu ada kapur tukang jahit. Ni lah pun ada kapur tukang jahit. Ha okey ni. Uh -huh. Yang pertama, yang kedua kita gunakan roda suri dan kertas karbon penggunaan ini uh -huh. mesti sekali ha eh mesti sekali ha, okay. tak boleh satu je uh -uh. mesti kedua-dua bahan ini kena ada okey cara dia okey bagi yang ada dua lapis kain kita uh -huh. masukkan bahagian yang karbon ada yang yang berwarna cerah uh mm -huh. okey masukkan ke bahagian dalam eh dan gunakan roda surih roda surih surihkan sahaja ha gelik situ okey ha masukkan a okay. uh, kertas ni masukkan di antara kedua-dua fabrik kan yeah, cikgu ya yeah, ha. ya okay. nampak tak mira buat uh, mira nak buat tu mira uh -huh. tadi masa peniti mira buat sebahagian di luar garisan yeah. ha jadi dia agak sukar. Lah. Oh, ha jadi itulah sebab hmm. salah satu sebab memudahkan kita nak ma Nyuri. Hai. Yes. Okey. Baik. Kan? Ah. Okey. Okey. Mm -hmm. Ini adalah cara kita pindahkan tanda pola. Yang pertama, roda suri dan kertas karbon. Mm -hmm. Boleh mana-mana antara dua ini. Okay. Ah, dan juga ah kapur tukang jahit. Okey. Baik, cikgu. Kemudian, cikgu. Okey. Ah, pastikan bila kita potong fabrik ni mm -hmm. ah, dah siap dengan kemas dan kita perlu tandakan dia dengan tanda pola dengan jelas kesemuanya ha kesemuanya dah pastikan dia cukup ha ini adalah fabrik yang telah di potong okey okay. Hmm. Wah, itu dia penjelasan cikgu untuk permulaannya bagaimana untuk uh, menghasilkan uh, apa ni? Menghasilkan rompi. Hmm. Ah, tapi ini baru permulaannya. Ya, ah, tapi tadi si... nampak dah Mira boleh buat. Ha, ah, ah, tengok okey. Ah. Selepas ini ada lagi perkongsian daripada cikgu Anita. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita berhenti berhad seketika. Kita kembali selepas ini hanya di slot menengah atas Dedik TV KPM. KPM. Baik, kembali kita dalam Slot Mendengar Atas di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Cikgu Anita. Kita hari ini nak belajar penghasilan rompi. Tetapi sebelum itu, peringatan mesra kepada semua murid-murid yang sedang menonton di rumah sekarang. Hmm. Ingat, sentiasa berhati-hati kerana bila kita nak menghasilkan rompi ini, kita bermain dengan alatan tajam seperti jarum peniti, gunting dan juga seperti alatan mesin jahit. Jadi, Betul sila mendapatkan lah. pengawasan ibu bapa ataupun guru jika di sekolah. Baiklah, ha. Cikgu Anita. Apa Betul. pula perkongsian Cikgu untuk segmen... Okey betul tu Amira terima kasih. Okey. Saya kejap Okey. Kita akan uh, masuk kepada uh, pembelajaran yang seterusnya iaitu mesin jahit, uh -huh. penggunaan mesin jahit dan menekan proses jahitan eh. Yeah? Okey. Standard pembelajaran adalah menggunakan uh, menggunakan mesin jahit dengan teknik yang betul dan selamat menekan proses jahitan dengan cara yang betul dan juga kemas. Hmm. Ha Okey, okay, sebelum tu kita kena kenal pasti jenis mesin jahit. Okey, mesin jahit yang pertama Mesin jahit tangan di mana mesin jahit ini tangan ini menggunakan tangan untuk memusingkan roda eh roda imbang kemudian yang kedua mesin jahit kaki dia menggunakan kaki kayuhan kaki untuk menggerakkan roda imbang dan seterusnya jarum kemudian yang kedua yang ketiga adalah mesin jahit elektrik di mana mesin jahit ini ada dua jenis iaitu mesin jahit yang mudah alih seperti yang ini dan juga mesin jahit yang high speed ataupun kuasa tinggi. Ah mm -hmm. yang ini a uh, dia ditahan lasaklah. Mm -hmm. Okay kemudian mesin jahit elektronik dia lebih mudah ya disebabkan ada a uh, ada elektronik dalam tu kita pilih dia apa yang kita nak. Okey mm. tapi untuk kali ini kita gunakan mesin jahit mudah alih. Right. Uh, mudah untuk uh, yang baru nak belajar menjahit mm. ya. Okey sebelum tu cikgu ingatkan uh, keselamatan semasa menggunakan mesin jahit dan juga keselamatan semasa menggunakan alatan mm -hmm. seperti yang Mira tekankan tadi. Okey, terima kasih Mira tadi. Ha, yeah, okey. Yang seterusnya, kita macam mana nak uh, mula menjahit? Sebelum mm -hmm. tu cikgu ada sediakan sampel di mana sampel ni uh, dia dah diberikan a uh, diberikan apa? Telah dipindahkan tanda pola eh. Mm -hmm. Dipindahkan tanda pola. Okey, di sini ada dah pindahkan tanda pola. Okey kita temukan sebelah luar fabrik okey kalau yang dah ada tanda pola ini maksudnya dia di sebelah dalam fabrik jadi yang di luar kita temukan padankan garisan pemadan uh -huh. kemudian ambil peniti jaga-jaga dengan peniti ya. eh yeah. okey lepas tu uh -huh. kita uh, pin kan ha uh, ini adalah langkah-langkah uh, untuk setiap proses jahitan uh -huh. lepas kita pin kita jelujur Okey jelujur. Okay. kasar. Okey, kita jelujur kasar dan jelujur kasar itu tak perlu berada betul-betul dekat garis pemadan pe sebab nanti kita nak jahit. Ha okey. Bila kita nak jahit nanti ter terjahit sekali dengan benang yang jelujur tadi tak naklah kan? Ha okey. Seperti dalam gambar yang dalam gambar tu kan ada okey, kita guntingkan. Ha, seperti ini. Baik. Okey. Kita dapat tengok. Kemudian habis saja kita sematkan peniti ini, terus kita jahit. jahit, ha, jahit mesin tepat di garisan pemadan. Ya, tapi sebelum tu cabut uh -huh. dulu sebab ini keselamatan semasa Betul. menjahit. Uh -huh. Okey, kita pergi sana eh. Okey, okay, kita mulakan jahitan ini. Hmm. Uh -huh. Tadi cikgu ada sentuh kalau nak menjahit kena jahit tepat pada garisan pemadan. Andai katalah terjahit keluar daripada garisan pemadan tu cikgu, apa akan berlaku kepada pakaian? Oh, nanti kalau terkeluar ter takut terkecil ataupun kalau terkeluar daripada mm -hmm. yang dia akan jadi besar. Jadi tak tak padanlah dengan badan dia. Okey. Ah, ha, bila tak padan mm -hmm. jadi terbesar atau terkecil. Kita tak naklah macam tu kan? Mm -hmm. Okey. Lepas tu jahit mesin a uh, tepat eh. Okey, selepas lepas tu pasangkan jarum. mula-mula ni pasangkan jarum. Cikgu dah pasang, tapi kena ingat. Jarum ni bila kita nak pasang, ya di uh, mesti di bahagian rata tu menghala ke skru pemegang uh, jarum. Okey, lepas tu uh, kita pasangkan di bahagian uh, bawah. Okey, ni bahagian bawah. Pasang benang di bahagian bawah. Kemudian pasang benang di bahagian atas ni. Okey, pasang benang di bahagian atas. Lepas tu, nak pasang benang ni, dia sebenarnya dia mudah eh? sebab kalau mesin portable ini ataupun mesin mudah alih, dia dah ada arahan nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Ikut arahan tu. Mm -hmm. Jangan terlepas pun satu uh, langkah yang ada dalam uh, cara penggunaan tu. Okey, kemudian naikkan benang bawah. Cara nak naikkan benang, turunkan, turunkan uh, jarum dan mm -hmm. dia akan naikkan benang ya. Eh? yang di bawah dan selepas tu kita letak ni di bahagian belakang. Okey. Ha, ke belakang ya. Mesti belakang mm -mm. dan dia mesti panjang ya, Mira. Yeah. Kalau dia tak panjang, bila kita mula jahit dia akan terkeluar daripada jarum. Baik. Ha, okey. Lepas tu laraskan mata jahitan. Ha, mm -mm. Mira, agak-agak berapa untuk melaraskan mata jahitan? Tahu tak? Mm saya kurang pasti cikgu. Ah okey sebenarnya untuk penggunaan yang biasa mm -hmm. kita gunakan 3 ataupun 2.5. Okey. Okey, kemudian letakkan fabrik di bawah mm -hmm. penekan jahitan dan kita turunkan jarum. Pusingkan roda imbang untuk turunkan jarum. Okey. Turunkan tuas angkat. Okey, mm -hmm. kemudian ah yang ini kena berhati-hati. Tangan mesti berada di tepi. Jangan berada di hadapan dahapan aa, jarum tersebut. Okey. Okay. Turunkan kita mulakan jahitan. Ha, okay. jahit. Okey. Selepas kita jahit, aa, naikkan jarum. Mm -hmm. Naikkan jarum ni. Okey, gunakan roda imbang setinggi yang boleh. Lepas tu, naikkan tuas angkat tarik ke belakang. Okey. Ha ah, sama. Panjang Masuk. juga eh dan hmm. kita potong. Biarkan dia panjang tapi janganlah panjang sangat. Ini dah yeah. panjang cikgu nak tunjuk je. Kemudian kita uh, potong benang. Okey. Kita kemaskanlah di bahagian situ ke cikgu? Ya. Yeah. Hmm. Okey. Proses yang seterusnya hmm. adalah menekan proses jahitan. Okey. Ini uh, kita buka dulu dia punya apa ni? Benang. Benang jelujur yang kita buat awal-awal yeah. tadi kan, Cikgu? Cepatlah, Myra. Okey, ha. okay. kita kena tekan. Dan tekan dan buka. Okey, kita tengok tekan sebentar. Maksud menekan ni, mm -hmm. tekan sebentar sahaja. Bukannya, dia berbeza dengan kita menggosok pakaian. Okey. Okey, laraskan mata jahitan. Eh, mata jahitan pula. Laraskan suhu sesuai dengan... Jenis ha. fabrik. Ah, jenis fabrik. Lepas tu, kita pun tekan pegang. Sementara je. Ha sekejap. Okey, maksudnya tekan angkat, tekan angkat macam tak tu tekan go? boleh ke depan. Ha okay. bukan tekan angkat. Mm ha -hmm. dia tekan ke depan. Okey. okey. tak panas lagi ni. Mhm. Mm okay. Cikgu saya nak tanya sikit cikgu, mm -hmm. kalau kita guna streker tu boleh ke kalau kita tekan semua proses jahitan sekaligus selepas kita dah siap buat rompi? hmm boleh tapi dia tak sekemas seperti kita buat satu persatu. Okay. Ha dia mesti satu persatu setiap habis proses uh, jahitan. Mm. Ha. Okey masa menekan tu di sebelah dalam kita tekan hmm -mm. dan di sebelah luar. Okey. Okay. Okay, dua ha, belah lah. dua dua belah. Mm. Pastikan dia rata. Ha nampak. Ha, dia rata. Hmm. -mm. Kalau kita buat uh, macam yang a uh, Mira cakap tadi, kita buat semua proses tu mm -hmm. selepas habis, mungkin ada bahagian yang kita dah terlipat, kita dah jadi dia tak begitu kemas. Mm -hmm. Ha ni dia akan jadi kemas. Yeah. Jadi keseluruhan dia akan nampak lebih Kemas. Okey, itu dia. Maksudnya, murid-murid nak buat ataupun nak menghasilkan sesuatu pakaian dengan penuh kemasan hmm. ni, memerlukan kesabaran ke Cikgu yeah. satu persatu mengikut langkah dan teknik yang telah ditunjukkan oleh Cikgu Anita. Selepas ini, kita akan kembali lagi dengan lebih banyak perkongsian dan aktiviti bagaimana nak menghasilkan rompi. Jadi, jangan yeah. ke mana-mana. Kembali selepas ini, hanya di slot menengah atas. Okay. KPM. Kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar cara untuk menghasilkan rompi dan untuk semen ini subtajunya merupakan proses menjahit. Okey Cikgu Anita, bagaimana pula perkongsian Cikgu untuk semen yang ini? Okey, kita nak menjahit hari ini. Mm -mm. Tapi Cikgu tunjuk cara sahaja. Okey macam mana kita nak menghasilkan rompi dengan proses-proses jahitan yang ada. Sebelum tu kita tahu kena tahu tentang standard pembelajaran. Okey. Yang pertama, kena senaraikan proses jahitan yang digunakan untuk membuat rompi, kita terangkan langkah menjahit rompi dan menjahit rompi mengikut langkah yang betul. Okey, proses menjahit rompi ni, rompi ni kita kena ada kelim. Sebab kelim dia menyambungkan, mencantumkan dua bahagian pakaian. Kita pilih kelim belah kangkung. Dan yang kedua, garis leher. Dan yang ketiga, penghilang gelembung. Dan yang keempat, penyudah tepi. Dan last sekali adalah kancing. Mm -hmm. Okey, penghilang gelembung ni ataupun lisu pemadan. Mira tahu lisu pemadan. Lisu pemadan, cikgu. Dan? Eh? Lisu pemadan ni yang hmm. di sebelah pinggang tu kan cikgu? Eh pandailah ah. cepatlah belajar. Okay. Ha bagus Mira. Mm -mm. Ha yang dekat pinggang sini biasanya ataupun <laughs> yang biasa kita dengar dat. Ha okey. Jadi proses jahitan ini nak mengurangkan atau menghilangkan lebihan fabrik pada pakaian. Ha jadi dia memberi bentuk kepada pakaian kita ha, mengikut badan eh. Okey, langkah menjahit isu pemadan yang pertama kita perlu ada uh, tanda pola yang uh, kita dah pindahkan pada fabrik. Okey, uh, tandakan kedudukan isu pemadan. Nah, uh, lepas tu kita lipat garis tengah. Ah, ha, mm -hmm. contoh yang ini lipat kita lipat garis di garis tengah. Ya, mm -hmm. eh? dah lipat Semat dengan peniti sama proses dia Baik. untuk setiap uh, proses jahitan kena semat dengan peniti. Ya, eh? okey semat supaya tak lari kan cikgu? Ya memudahkan okay. kita dan bila kita dah semat jelujur. Okey. Ha, hati-hati ni jarum tajam. Mm -hmm. Jadi kena hati-hati. Okey, kita jahit jelujur dan kita jahit mesin tepat di garisan pemadan. Mm -hmm. Ha kena tepat di garisan pemadan supaya bentuk tu tak lari, ya. Mm ha -hmm. yeah. okay. okay. lepas tu kita perlu tekan. Ha tekan ni lisu pemadan perlu ditekan di bahagian a ha, menghala ke dalam. Okey kalau kalau uh, tengok ni dia menghala ke dalam. Jadi untuk tekan ni kena bahagian dan sebelah dalam dengan ya. sebelah luar. Macam uh, yang ini adalah peraturan eh bila kita menekan perlu tekan di sebelah dalam dan di sebelah luar luar supaya uh -huh. kemas. Okay. Ha kemas. Okay, Untuk lisu yang baik, lisu pemadam ni uh, perlu runcing. Maksud runcing hmm. dia kena tajam kat ujung tu tajam di bahagian hujung eh tajam kemudian pastikan dikukuh cara nak tahu dikukuh ke tidak ada uh, sama ada kita sudahkan dengan uh, sembat susuk mm -hmm. eh ataupun kita buat uh, reverse dekat mesin mesin jahit tu okay. ulang alik eh dan dia perlu sama panjang itu adalah ciri-ciri yang baik untuk lisu Pemadan. pemadan. Cikgu, Amira ada satu soalan. Mm -mm. Selain daripada di bahagian pinggang untuk lisu pemadan ini, di bahagian mana lagi kita boleh buat? Oh, banyak lagi tempat. Tapi biasanya yang kita nampak hanya dekat pinggang saja, kan? Mm -hmm. Soalan yang baik itu, Myra. Okay. Bagus. Okey. Dia boleh berada di bahagian bahu, mm -hmm. di bahagian rusuk tepi. Baik. Dan di bahagian pinggang, kemudian dekat hujung lengan, dekat lengan, belakang lengan. Okey. Ha. Di bahagian kain kat bawah ni pun, fabrik boleh juga. Okey. Okey. Mm -hmm. ha. yeah bagus soalan tu okey kelim pula untuk kelim kelim ni kita pilih kelim belah kangkung ha kelim okay. ni uh, kelim belah kangkung ni kita cantumkan dua keping fabrik untuk berikan bentuk pada pakaian uh, setelah kita buat pola kita jahit Gunakan kelim belah kangkung. Mm -hmm. Okey, kelim belah kangkung sesuai digunakan untuk semua jenis fabrik pakaian, terutamanya rompi ni lah. Mm -hmm. ha, jadi kita gunakan kelim belah kangkung pada rompi. Tapi dia tidak sesuai untuk fabrik yang jarang. Sebab oh. nanti dia nampak ha, mm. tak cantik. Okey, langkah menjahit kelim. Okey, kalau kita tengok pada uh, langkah menjahit kelim ni, pastikan tahu pola lapik di bahagian belakang dan bahagian hadapan. Uh, kita nak kena cantum lapik dengan lapik belakang dengan lapik hadapan. Dan bahagian rompi kena tahu juga kat mana uh, nak cantum mm -hmm. eh. Okey. Langkah menjahit kelim. Mm -hmm. cara uh, nak jahit kelim ialah menyediakan lapik dan bahagian badan. Kalau kita tengok kat sini untuk kita sediakan uh, bahagian bahu. Baik. Ini Mira. Okey, ini sebelah dalam eh ya, sebelah dalam hmm -mm. luar kena bertemu dengan luar ini sebelah dalam yang ini sebelah luar kita letakkan di sini oh okay. ha, kita letakkan di sini yang ini pun letak di sini mm hmm ha itu saja. luar bertemu dengan luar cikgu eh? luar bertemu luar jadi kita jahit di sebelah dalam okey ha, bila di, kita jahit di sebelah dalam uh, itu yang menghasilkan a uh, tu di sebelah luar tu dia bercantum. Dia tak nampaklah lebihan kain tadi. Betul. Ah. Okey, cantumkan bahagian bahu. Okey, proses yang sama juga. Uh, semat dan jelujur. Mm -hmm. Lepas tu buka peniti, jahit mesin. Kemudian, buka jelujur dan... Kita tekanlah. Oh, pandai. Kita. pandai. Ah. Yang itu. Oh, bagus. Jadi, hasil kita akan lebih kemas bila mm -hmm. kita setiap kali proses jahitan mm -hmm. akan kemas. kemas. Okey, ciri-ciri kelim belakang kong yang baik. Okey, ciri yang yang baik adalah kelim yang dipilih sesuai dengan fabrik. Tadi rompi tu memang sesuai lah dengan kelim belakang kong. Kemudian lebar tu kena sama keseluruhan. Mm -hmm. Dan kelim perlu tekan rata. Ha okey. Okay. Boleh, Mira. Boleh cikgu untuk mm -hmm. kelim. Tapi kan ke cikgu berapa mm -hmm. ukuran standard untuk kelim cikgu? Oh, dia terpulang. Ha, dalam 2 cm mm. hingga 2.5 cm. Ah boleh duduk ataupun di bahagian yang melengkung 1 cm lebih mudah. Okey. Okey. Hmm. Okay garis leher iaitu lapik eh kita pilih lapik kat sini fabrik tambahan untuk mengemaskan tepi pakaian. Okey. Jadi kalau kita tengok lapik di sini cikgu dah siapkan. Okey. Ah uh, dah cantum tadi. Ha okay. ni cantum cantuman tu. Okey. Lapik telah dicantum eh dah dicantum. Kemudian uh, lapik ni kita boleh sudahkan sama ada sebelah luar ataupun sebelah dalam. Tapi untuk yang ini kita sudahkan di sebelah dalam. Eh. Okey. Mencantum bahagian badan dan lapik. Okey, cara nak cantum bahagian badan dan lapik. Okey, ah oh, tu dia. Sikit. Ah, okay. uh, cik, Sama juga, yeah. kena di ruangannya kena rata kan cikgu? Ya, yeah, kena mm -hmm. rata supaya kita nampak dia punya uh, fabric yang kita nak cantum. Okay. Cikgu dah cantumkan dah tadi mm -hmm. dan kena jahit di bahagian sini. Uh, sini. Eh? Yeah? Ya, yeah, kalau dapat Mira tengok nampak eh ya, Mira. Nampak cikgu. Okey, kita cantumkan dekat bahagian lengan, lubang lengan dan di bahagian leher. Ha. seperti biasa kena jelujur dahulu kemudian baru kita jahit mesin. Mm -hmm. Okey. Okey, proses yang seterusnya adalah bila kita cantumkan ini ha. oh. mm -hmm. Macam uh. Mm sini. kita nak terbalikkan nak terbalikkan ni. Ha, supaya dia dia di bahagian sampai dalam. Caranya ambil yang hujung tolak masuk. Okey, ambil yang hujung hmm. tolak masuk ke dalam. Ya. Tolak uh. masuk ke dalam. Okey. Ha, lubang ni, bukan lubang. Ah okey. Kita tarik. Ah ha, dah dapat. Oh, ada ha. juga cara dia cikgu. Ya. Oh tadi tadi cikgu lupa. Uh -huh. Kita kena trim. Hmm. Ah uh -huh. ha, trim. Maksud trim ni gunting di bahagian uh, leher ataupun uh, yang sudut yang melengkung uh -huh. kita trim kita buang ni eh. Ya. Kenapa kena trim tu cikgu? Ah uh, yang bahagian melengkung ni bila kita terbalikkan nanti dia lebih cantik. Okay. okey. Dah trim kita perlu uh, mana cikgu ni alat? Okay, okey. Kita perlu snip. Hmm. Snip ni dalam ukuran 1 cm. Okey. Okey. Ha. Trim dan snip. Ya. Trim dan snip. Okey, tadi dah terbalikkan satu bahagian. Kemudian kita terbalikkan lagi satu bahagian. Ha. tengok betul-betul ni hmm. macam mana nak terbalikkan. Besok ya. nak pakai kan, Mira? Ha, ha. <laughs> Cara ter terbalikkan pun ada caranya juga meluru di rumah. Okey ah, okay, ha. dah terbalik dah tu. Okey. Lepas kita dah terbalikkan, apa yang perlu kita buat? Apa kita kemaskan dan tekan dengan setrika supaya dia nampak lebih kemas. Ya, supaya hmm. dia nampak lebih kemas. Tekan dengan seterika. Hasilnya adalah begini. Okey. Wow. Ha. Jadi dia dah dah bahagian luar dah. Ha uh ah. -huh. Okey. Ha. Uh. Okey. Hmm. Ini untuk lapiknya lah. Ah, lapik bahagian yang dalam. Uh -huh. ni. Ha, okey. Lepas tu kita cantumkan kelim rusuk. Cara nak cantum kelim rusuk lapik ni temukan dengan lapik mm -hmm. okey lepas tu kita macam biasa penitikan okey mm -hmm. dan jahit je je, lucu. je lucu. kemudian jahit menggunakan mesin, mesin. ya yeah. yeah. ha. sama je langkah ni kalau kita yeah. tengok ulang-ulang yang sama ha. cuma walaupun sama tetap kena lah supaya tak berlaku kesilapan ya yeah, supaya mm -hmm. nanti ada pula yang terbalik ah ha, uh -huh. salah betul hmm. okey masih lagi ni bahagian rusuk Okey. Okey. Ini okay. kita mencantum kelim di bahagian rusuk. Hmm. Okay. Okey, kemudian jahit mesin. Hmm. Okey. Jahit mesin. Okey. Okay. Sorry. Cikgu jahit mesin jap ya. Okey, ini cikgu nak jahit mesinlah bila cikgu dah sematkan dengan jarum peniti dan juga buat garisan jelujur. Yep. Okey. Jahit eh. Boleh cikgu. Lepas okay. tu sama juga kan Cikgu, kita yeah. kena tangan, kedudukan tangan pun kena di sebelah tepi mesin. Ya, yeah, pastikan uh, jangan tarik fabrik tu. Uh -huh. ha, kalau kita tarik fabrik tu, uh, dia akan menjadikan uh, fabrik yang kita jahit tu berkedut. Sikit lagi. Ya, yeah, sabar. Sekejap je jahit ni. Okay. Okay. Kemudian kita gunting mm -mm. Pastikan bila kita gunting okay. uh, Benang Gunakan gunting penetas ni Sebab takut tergunting Tergunting kita ni fabric, fabric nanti Ya uh. pandai tergunting fabric kita Okey okey, dah jadi dah mm -hmm. Okey Ni hasilnya Selepas tu apa yang perlu kita buat adalah Penyudah tepi Penyudah tepi ni kelepet gunakan kelepet lurus. Yang ini adalah proses mengemas tepi di bahagian bawah ni eh, di bahagian bawah. Okey, cara nak kemaskan hujung kelepet ni dia ada sebenarnya ada dua atau tiga cara tapi ini cara yang pertama yang cikgu tunjuklah. Uh -huh. uh, kemaskan hujung kelepet uh, dengan di sebelah luar eh. Kemudian ah uh, jelujur jahit mesin sama. Uh, samalah dan trim terbalikkan di sebelah dalam. Okey. Kita tetapkan kedudukan kelepet ini, mm -hmm. dudukan uh, bila kita dah tekan ni tetapkan kedudukan kelepet dengan yang pertama jahit sembat, susuk, jahit mm -hmm. sembat mm -hmm. ataupun jahit silam pangkah atau jahit mesin. Yeah. ha, Kalau Mira, Mira pilih mana? Kalau Mira, um, Mira pilih jahit silam pangkah cikgu. Ah, bagus Aa, lah. Tapi tu sukar sikit. Nak lebih mudah jahitan mesin lah. Hmm, senang. Sekejap Aa. je. Sekejap je siap ni. Ha. Yeah. Okey, pilihan tu baik, Mirah. Bagus. <laughs> Okey, cikgu. Okey. Okay. Dah kita tetapkan lapik. Mm -hmm. Nak tetapkan lapik, kita perlu uh, tetapkan mm -hmm. dalam uh, kadar 10, 10 cm eh, hingga 12 cm dengan silang pangkah kelompok. Mm -hmm. Okey, silang pangkah kelompok. Dia berada di bahagian tertentu kita jarang uh, buat jarak lah seperti ya. dalam gambar tu. Baik. Ah, Okey. Okay. Itu okay. cikgu kan? Eh? Okey. Ah, selesai untuk hmm. jahitan proses menjahit bagi penghasilan rompi. Wow, nampak macam mudah tetapi sebenarnya memang mudah kalau murid-murid di rumah faham bagaimana teknik dan cara yang tepat. Terima kasih cikgu Anita. Kita berhenti berhajat seketika. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak perkongsian. Jangan ke mana-mana, hanya di Menengah atas. KPM. Baik kembali kita dalam slot Menengah Atas di Didik TV KPI masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Anita dalam penghasilan rompi. Sekarang ni aa, tadi Cikgu Anita dah tunjukkan bagaimana nak menghasilkan rompi, proses menjahitnya bagaimana, teknik yang betul dan tepatnya bagaimana. Sekarang ini Cikgu apa pula perkawasan Cikgu? Nampak macam nak kena menghias-menghias pula ni Cikgu. Ah, sikit je menghias tapi kena betul dengan style. Ah, ha, okey. Okay. Tadi kita dah dah selesaikan kita punya rompi, mm -mm. sekarang ni kena pilihkan kancing yang betul. Ha, okay. kancing dan hiasan rompi. Okey, kancing dan hiasan, untuk jenis kancing kita boleh pilih untuk rompi, yang pertama butang dan juga lubang butang. Mm -hmm. Okey, gunakan butang dan ada lubang butang. Itu biasalah kan. Okey, butang dan benang bersirat boleh juga kalau kita nak gunakan di bahagian atas. Ha, di bahagian atas sahaja untuk rompi, ikut style pakaianlah. Yang ini kena jahit tangan, eh, kena jahit tangan. Okey. Kemudian butang dan rulo. Mm -hmm. Ha yang ini. Kalau kita tengok butang dan rulo ini gunakan kain uh, fabric yang kita potong secara serong. Okay. Ha dan kita jadikan ni sebagai kancing. Okey. Mhm. Mm Okey. Dan last kali, uh, yang terakhir adalah reben ataupun kita gunakan tali. Yang ini reben atau tali gunakanlah reben apa atau tali apa-apa yang sesuai dengan style pakaian yang kita pilih. Mm -hmm. Okey, jadi yang uh, contoh reben kalau untuk reben dengan reben ni dia bertemu di hujung saja tapi kalau untuk butang dan lubang butang dia bertindih bertindih ini. ya ha hmm. okey okey okay. untuk hiasan ni pula ha ah, apa yang kita boleh hiaskan okey okey ini yang mudahlah eh bila kita nak buat rompi boleh kita hiaskan hiaskan dengan kun ataupun binding tape Hmm, ah yang ya. ah yang ini yang kita boleh dapatkan di kedai ataupun boleh buat sendiri. Macam cikgu yang yang cikgu buat yang tadi ni okay. boleh buat sendiri. Gunakan fabrik yang kita pilih ataupun boleh beli kat kedai. Gunakan mm -hmm. kun eh. Dan boleh juga butang tu sebagai hiasan eh mm -hmm. ya, sebagai hiasan. Okey, kemudian boleh buat poket. Poket ada macam-macam bentuk. Macam-macam yang kita boleh gunakan dekat Uh, rompi. ini mm -hmm. salah satu ah uh, contoh lah yang mudah yang kecil, kecil saja. Ataupun nak guna sulaman pun boleh. Ataupun nak sulam nama boleh. Yeah. Ha ah. -ha, Okey, boleh je. Okey, no problem. Ini uh, hiasan yang mudahlah untuk rompi. Uh, okay. tapi kena pilih ikut style pakaian dia. Ah mm -hmm. uh, yang betul, yang elok. Okey. Okey, itu untuk hiasan rompi. Okey. Uh, nak tanya miralah. Ya hey, cikgu. Ah uh, cikgu tadi uh, saya saya dah berdebar <laughs> dah. Kenapa cikgu? Uh, bila Mira belajar menjahit kan, mm -hmm. uh, macam mana? Adakah dia sukar ataupun tidak? Hmm, kalau Cikgu tanya Mira sebagai seorang uh, murid baru yang belajar, uh, sebenarnya kalau kita tak faham tekniknya mungkin agak sedikit sukar, tetapi mm -hmm. bila Cikgu Anita dah terangkan tadi, Mira mm -hmm. rasa sebenarnya mudah je Cikgu. Ya, yeah, cuma dia banyak step. Yeah, Aa, dia yeah, mm -hmm. Ha, kena berhati-hati. Ya, berhati-hati. Ha, okey. Jadi, tapi bila mm -hmm. kita dapat buat sendiri baju yang kita buat ini, mm -hmm. banyak kebaikan. Betul. Yang pertama, ha, kita nak buat style apa yang kita nak kita boleh buat. Betul. Ha kita bebas nak pilih Uh, nak cipta style kita uh -huh. sendiri okey nak pilih a uh, fabrik kita sendiri yeah. boleh nak campur dengan fabrik terpulang uh -huh. dan juga kalau macam kat luar belum tentu lagi ada ukuran yang sesuai untuk kita betul betul tak ah ha, itu penting uh -huh. belum ada lagi uh, belum ada pula uh, tak ada ukuran yang sesuai untuk saya contohnya saya kena buat sendiri ha uh -huh. okey jadi boleh boleh buat sendiri kemudian uh, kita boleh jahit dengan kemas dan kukuh kalau kat luar mungkin uh, dia murah tapi kualiti jahitan tak seperti yang kita jahit. Ha okey. kita boleh ikut apa sahaja dari segi kemampuan kewangan kita untuk hias nak. Hias lebih keluarlah duit lebih kan. Ya. Ha nak cantik. Okey jadi boleh ubah suai ikut kemampuan kewangan kita. Kemudian cimatkan kos jahitan. Okey. Kenapa cikgu kata cimatkan kos jahitan? Hmm, jimat ha. kos jahitan Kerana semuanya kita boleh Lakukan sendiri cikgu ha, Betul satu lagi Kalau kita upah mm -mm. Kita upah uh, tukang jahit kan yeah. Kain sebenarnya lebih murah daripada uh, hmm. Upah tukang jahit ha, Jadi adalah lebih baik fabrik tu kita pilih dan kita jahit sendiri dia lebih menjimatkan kos. Ah. ah. Ah, itu dia kebaikan kalau kita pandai menjahit sendiri pakaian kita kan cikgu. Aa. Ah kalau pandai buat rompi lagi lah senang. Terutama mm -mm. sekali untuk murid-murid sendiri di sekolah yeah. kan cikgu. Betul mm -hmm. betul betul betul. Ah kalau nak tahu lebih lanjut dan banyak latihan mm -hmm. lagi kan kita boleh pergi kat sumber ah uh, supporter sumberku. Ya. Ha -ha. Okey. Jadi, murid-murid di rumah, kalau yang ingin mendapatkan lagi pemahaman ataupun pengukuhan mereka, ya. mereka boleh dapatkan latihan di mana, Cikgu? Portal sumberku. Okay, ha. di Portal sumberku KPM seperti yang tertera di kaca TV yeah. anda semua. Di situ mungkin anda boleh dapatkan lagi lah bahan rujukan untuk mengukuhkan lagi yeah, pemahaman. Banyak. Okay, mm. Cikgu. Uh, dan untuk hari ini Cikgu memandangkan kita pun dah sampai ke penghujung kelas kita, Cikgu. Yeah. Rompi saya pun dah siap. Uh, mm. Saya pun dah boleh masuk bertanding lah hisap. Eh. Uh, cantik rompi saya uh, menang ah. ni, Okey, kan? Okay, uh, Cikgu. Bagaimana kesimpulan pada uh, pembelajaran kita pada hari okay. ini? bila kita pandai menjahit mm -hmm. kita dapat kurangkan kos dan kita pilih style kita sendiri di samping kemahiran yang kita ada tu kita boleh pelbagaikan apa yang kita nak buat mm -hmm. melalui jahitan yeah. jadi Belajarlah jahitan ah, Betul okay. Belajarlah jahitan ah. Kerana menjahit itu Merupakan satu teknik yeah. Ataupun kemahiran Ya yeah, kemahiran uh. itu penting sekarang Betul ah. Dan cikgu uh, Saya sebagai cost. Murid baharu dalam kelas cikgu ni, Bagaimana cikgu Pentasaran keseluruhan saya Pada ah, hari ini Bagus Mira tadi Masa Mira buat uh, Potong fabrik Betul Tapi uh, uh. ada sedikit kesilapan Mira dah betulkan Betul, kan? betul. Yeah. Ha, Boleh dapat dah tu Ah, markah lima bintang untuk Mirah Lima bintang ha. untuk saya. Alhamdulillah. Ah, ha. Terima cara kasih, potong. cikgu. ya, ha. ya. Yeah, yeah. Cara potong pun betul, cikgu. Eh? Ah, ha. betul. Ah. Ha. Ah, dah, dah ditegur, betul dah tadi. Ya, yeah. ah, ha. alhamdulillah. Mila. Terima kasih, cikgu ha. Anita. Cepat belajar. <laughs> Okey, itu saya. Kalau murid di rumah, pastinya mereka pun lebih faham apa yang cikgu dah kongsikan pada hari ini. Terima kasih lagi sekali, cikgu. Ha. Yeah, Atas sama -sama. perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih kepada cikgu Katie dan semua murid-murid yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Ada rezeki, kita jumpa lagi terus setia menonton Menengah Atas di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera.